Ini je dua ada, lain tak ada. Asal kau cari yang pimpin ni? Tak ada lain. Wah, parah juga lah. Eh, Jan, it's too big boss. Kau tak ada tu. Tahu aku tak tahu nak gimana ni. A bomb has been planted. Duduk aku tak tepi tu. Ada-ada. Aku dengar step. Dengar kat mana? Aku dengar kat kiri kau. La ilaha illallah. Parah. Mission failed. Dekat kakak. La ilaha illallah. Revenge. Belakang. Belakang, LL. Dia kejar. Kat Didi. Mission failed. Aduh. Take no prisoners. Mission accomplished. Apa saya? Apa? Wah, ilah, ilah, langsung tak kena lah dia bunyi aku bunyi ni. Nice. Bawah ni ada. Mission accomplished. Kakak. City sebelah kiri. Tak ada dalam situ lah.
Dia ada. Pulang aku beli. Mana parah ni? A bomb has been planted. Mission accomplished. Operation is go. I'm out of hell. Fire in the hole. Gas out. Gas out. Right, good kill. Double B, aku set. Fire in the hole. Hey. Kamu lah. Didi. Oh, Didi apa? Didi. Ujung. Ya. Janganlah yang keluar. Dia pergi. Mana tunnel? Kat tim tu. Bawah kau tu. Tunggu dah defuse ke? Di atas. Didi. Last one. 13-3 kamu orang. Eh, bagi ni kop bagi. Gas. Aduh. Eh, satu koko. Koko satu. Koko. Tunggu dia set. Go. Aduh, lambat. Dia datang. Dia keluar balik. Desat. A bomb has been planted. Di luar depan. Depan. Tuh. Last one lah. Macam main seorang lah. Wah, tengok. Kena cok lagi. Mission accomplished. Ada tengah ramai. Nice. Pakai. Nice. La ilaha illallah. Hai. Dia koyak. Ramai. Kau kantul. Dia speak it. Ada mak. Dalam L satu. Mission failed. Kak, tolong kak. Fire in the hole.
Eh tolong kak, tolong dia datang ke jauh. Headshot. Thanks semua. I'm reloading. Last. Fire in the hole. Biar. Proceed to Bravo. Fire in the hole. I'm reloading. Nice. Proceed to Bravo. Yes. Koko. Dekat beda. Koko. Beda sana dalam. Bawah. Lol. Kau tengok L. Mission accomplished. Ish 27 ni apa habis. Operation is a go. Hey. Asal pecah sah klemo aku. Wow. Reload. Relax. 4-2 ni. 4 lawan 2 ni. Mission accomplished. Patat baik sial. Nice one lah.